Oh, berteluk kan? Teluk betul ya. Okey, saya kalau tengok satu kelebihan saya, bila saya kat atas saya tengok orang, saya nampak kamera. Ah, gitu. Ah, okey sikit kot. Okey sikit tak? Komen sikit followers. Cik komen. Okey tak line. Tak berapa clear. Tak berapa clear. Saya nak kena menjerit lah ni. Yang mana FB, mana IG? Better now. Asyar. Ada kata okey. Yang ni FB. Hello. Yang tu IG. Okey, saya mulakan sekali lagi ya. Okey. Tak semua orang yang dapat tudung aku macam Mat ini. Okay. Pakai cap. Pakai cap. Okey. Tak semua orang Allah bagi kelebihan mempunyai skin yang cantik. Skin yang cantik ni bermula daripada usus yang sihat. Okay. Yang kedua, memang facial tu sangat-sangat wajib. Sebenarnya sangat wajib. Sebab ada orang yang dia punya sel kulit mati dia tak berapa ketara. Ada yang banyak. Saya banyak. Jadi boleh fokus keliling. Okay. Oh, janganlah fokus sel kulit mati. Okay. Orang Jepun, orang Cina, Alhamdulillah, mereka ni Allah bagi kelebihannya. Skin mereka sangat sihat. Sebab mereka genetik. Okay. Macam mana kita nak tahu kita punya skin? Sebab saya pun asal masa muda, skin saya pun bukan sihat tau. Sebab tu saya jadi pengasas, saya yakin sangat apa saya cakap. Dan apa yang saya sampaikan dengan anak saya, semuanya adalah betul. Sebab macam mana saya ajak anak saya beri yang sama, saya share dengan followers. Sebab tu Yati sangat yakin dengan dia punya skin care. Sebab dia pakai, dia buat. Okay. Jadi macam saya pula, saya yakin dengan apa yang saya buat. Dan sebab saya ni, dulu kan, masa tu sendai belum keluar lagi dia punya cleanser. Bahagian sini sangat kasar. Ni yang paling saya tak suka. So bila saya buat facial, sini saya bila saya pakai bedak, nampak. Oh, dia nampak crack. Lepas tu dia tak masuk dalam skin. Saya tanya, kenapa muka saya tak nampak glowing? Dia kata sebab sel kulit mati terlampau tebal. Mula saya tak percaya. Saya susah nak percaya pakai produk sebenarnya. Sebab tu saya hanya percaya apa yang saya buat. Dan saya pun bukan jenis yang pakai skincare. Saya malas. Saya ngaku. Saya bukan jenis orang pakai skincare masa saya muda. Lepas tu, bila saya tengok masa saya umur saya 30, saya kata, saya kagum dah tengok perempuan Cina ni. Umur dia tua tapi skin dia cantik gila. Tak ada kedut. Lepas tu bila saya buat dekat facial, dia cakap, you kena rajin buat facial, you kena rajin urut. Alah, nak lakukan barang dia lah tu. Saya cakap. Lepas tu, bila saya tanya sendiri pengguna tu, saya tanya, kenapa muka you cantik? Saya tanya Cina. Saya suka kawan Cina zaman dulu. Jadi, bila saya tanya dia, dia cakap, saya pakai produk ni, saya rajin buat facial. Sebab tu, dengan staff pun saya cakap kan, you kena buat facial. Tapi, bukan semua orang buat facial tu bagus. Saya cakap. Betul. Sebab facial yang tak bagus, sebab saya pernah buat. Dia akan buka pori-pori muka kita ni. Okay. Dan orang yang terlampau banyak picit jerawat, dia akan tekan dengan besi tu kan, dia tetap akan bagi lubang pada muka. Jadi kita ni kalau jaga muka, bukan setakat luar je tau, dalam pun kena jaga. Bila kita jaga dalam, dia akan enhance kita punya kita punya lembab dan dia betul-betul sihat. Okay. Bila kita pakai makeup, kita kena tengok kimia tu tinggi mana. Sebab semua makeup memang ada kimia. Betul. Kalau tidak, tidak akan ada SPF. Betul. Okay. Tetapi semakin tinggi SPF sebenarnya dia juga menyebabkan kita punya pori-pori tertutup. Betul. Okay. Tapi saya percaya dengan usia saya. Kenapa saya kata percaya dengan usia saya? Setiap manusia ni, bila start umur dia 26 tahun, tu kena ingat, dia punya skin takkan sama dengan umur dia lepas tu. Dia berubah setiap 3 tahun. Itu paling teruk.
paling best, sorry, paling paling best. Ada setengah orang 5 bulan dia dah tak kenal skin dia. Eh, kenapa macam ni? Dan dia jadi tak tentu arah. Bila dia panik, apa dia buat? Dia akan beli semua produk. Bila dia dia nak cuba. Bila dia cuba semua produk tu tak membantu pun sebenarnya. Dia tak cek dalaman dia. Dia tak tahu dalaman dia sebab kadang-kadang perubahan cara hidup kita, cara makan kita, buang air besar sangat mempengaruhi muka kita cantik atau tak. Yang kedua, stres. Saya stres, muka saya tak akan naik seri. Jangan harap pada makeup. Sebab makeup ni, kita kena set kita punya mind. Makeup ni mencantikkan kita cuma sementara. Jangan 100%. Kita mesti cantikkan muka kita hanya kita kalau boleh letak makeup dalam 20% saja. Sungguh. Kalau kita expect kita cantik dicantikkan dengan 100%, maksudnya kita dalam keadaan orang yang bermasalah mental, bermasalah skin. Sebab kita memang tak cantik. Sebab tu basic kena cantik. Basic kena cantik ialah jangan banyak sel kulit mati. Jangan banyak oil seed. Jangan banyak skin tag. Skin tag lepas tu freckles tu semua macam Mak Saleh dah memang genetik dia. Okay. First kali muka kita kena kenapa video pause? Sangkut. Tapi dia akan ada balik ke? Tak pasti ada, kalau macam video takut dia tak clear. Tapi suara tu diorang dengar. Diorang dengar. Cuma video lah tak clear, ramai cakap. Tapi suara ada yang cakap jelas. Tak tahu kenapa. Kalau guna line biasa pun tak boleh. Ataupun saya rakam je. Rakam lepas tu? Post kat IG. Suruh diorang tengok kat IG. Ni ada balik? Ada, tapi nanti dia sangkut. Orang akan marah, penat. Kalau saya jadi penat. Kalau nak tengok tak boleh. Yang ni boleh tak clear. Ya. Dia dua tak clear. Atau orang kata dah okey? Liza Ismail cakap okey. Suara jelas. Suara jelas. Okey. Dah okey, video je tak jelas. Video tak jelas. Blur lagi. Saya pun blur. Saya nampak. Lain teruk. Lain teruk sangat puan. Jadi macam mana ya? Boleh tak bagi cadangan? Ada yang kata okay. Blur, suara tak dengar. Ada yang kata suara okey, dah okey. Lain teruk. Lain sangat teruk. Video okey tak? Putus-putus. Okey, kepada semua followers, okey tak kalau saya rakam, kemudian saya post kat IG, dekat FB. Jangan banyak bergerak. Okey, phone nanti kabur. Baik. Lagi? Ada komen yang lain tak? Ini dah sangkut dah ni. Betul pun Azrina Abdul Rashid. Followers akan penat sebab saya pun stres bila tengah seronok dengar, tiba-tiba muka tak nampak, tu tak nampak. FB lah post. Okey, FB post ya. Okey, so buat video semua post dekat Facebook, semua tengok kat Facebook. Okey. Okey, baik, saya rakamkan. Baik. Terima kasih.